Oh no no, tak adil kalau saya tak bagi tahu sebab dia patut tahu. No no no, dia tak patut tahu. Kalau waktu taaruf kita ada aib pada masa lampau. Kita pernah buat dosa yang kita rasa malu sangat-sangat. Perlukah kita bagi tahu? Sebab dilema tu because on one hand agama tak sarankan kita bagi tahu. Dan kita kena fahamlah kenapa agama kata macam tu. On the other hand, kalau tak bagi tahu kita mungkin rasa macam kita menzalimi bakal pasangan kita tu. Okay. First of all, dia adalah satu battle antara prinsip dan juga perasaan. Perasaan kita akan rasa macam, aku patut bagi tahu. Okay. Sebab prinsip kita menghalang kita daripada bagi tahu. Dan kena faham kenapa. Kenapa agama halang kita daripada sebarkan aib. Kerana hikmah dia adalah number one, kita tak nak benda itu dinormalkan Dosa-dosa ni tak nak dinormalkan Sebab tu kita nak kuburkan. Kuburkan benda itu. Syaratnya, ini dosa lama. Okey, kita bukan cakap pasal dosa yang masih aktif eh. Kita dulu naudzubillah pernah terlanjur. Tapi kita dah bertaubat, kita dah berubah, benda tu kita dah tinggalkan dah. Tak sentuh pun walau sekali, kita dah pun berubah. Which means we are no longer that person. So why tell somebody tentang seseorang yang bukan lagi diri kita? Kerana informasi itu sudah sudah tidak relevan dah. Kerana dia nak kahwin dengan diri kita sekarang. Bukan dengan diri kita 10 tahun yang lalu. So that's one reason why kita tak disarankan untuk sebarkan aib macam ni. Dosa lama tu tak di tak tak digalakkan untuk disebarkan. Hikmah kedua adalah kita nak membuka ruang untuk orang move forward. So kalau katakanlah you pernah naudzubillah pernah berzina and forever saya panggil you bekas penzina. Macam mana you nak move on? Walaupun you dah pun bertaubat, berubah, mungkin you hafal Quran, mungkin you jadi cikgu, mungkin you dah jadi ustaz, ustazah, you dah totally change your life. But I will forever call you bekas penzina. Dalam Islam ni taubat tu terbuka. Even just to give you an idea, untuk Firaun pun pintu taubat dibuka. Dia yang tak nak. How do I know? Dia hantar Nabi Musa untuk jumpa Firaun, nak bagi dia chan, you boleh bertaubat lagi. Itu Firaun tu. Apa jenayah dia? Uff, tak usah so cakap lah. Pun ada ruang untuk bertaubat. So, kita kena jadikan ini kebiasaan bahawa people make mistakes, horrible mistake sometimes tapi kita kena buka ruang untuk mereka bertaubat kalau mereka buat betul-betul lah taubat nasuha dia tinggalkan benda tu menyesal betul-betul change the social circle because usually dosa ni ada kaitan dengan environment change the social circle change basically almost everything about your circumstance untuk nak jauh daripada dosa tersebut you have done that and then you nak consider kahwin dengan seorang calon kenapa nak kena gali balik benda tu for people who know zip your mouth You have no right to tell because that person has changed. Dia dah berubah dah. Apa you nak bagi tahu? No oh, no no, tak adil kalau saya tak bagi tahu sebab dia patut tahu. No no no, dia tak patut tahu. Now cerita lain kalau dosa itu masih aktif. Okey, tu cerita lain. yang tu yes, you kena bagi tahu. Contoh dalam sirah di mana ada seorang tu nak kahwin, nabi cakap yang lelaki ni dia ada masalah dengan kawal marah dia. Nabi bagi tahu. Sebab apa? Itu diri dia sekarang. Tu dikira aib tu tapi kena bagi tahu kerana dalam isu nak kahwin benda-benda macam ni kena bagi tahu jika benda tu relevant for the current moment. Tapi benda-benda yang lama dah lepas tu no. No, we don't we don't gali-gali balik. What happen pula kalau orang yang sudah pun berkahwin atau memilih nak berkahwin dengan individu ini and later on dia dapat tahu daripada sumber berbeza tentang masa silam calon dia tu? and dia rasa tertipu dia rasa dikhianati dan sebagainya first of all perasaan itu understandable but second of all kita kena faham again kita muslim alright perasaan dia akan membara perasaan dia akan datang perasaan dia akan menguasai sometimes but kita perlu memastikan prinsip itu datang untuk menyelamatkan jika kita faham sebagai seorang muslim bahawa in principle sekiranya seseorang itu sudah pun bertaubat sudah pun meninggalkan benda tu sudah pun, sudah pun, sudah pun Mengubah kehidupan dia Dan that person is no longer Sama macam individu sebelum tu Ibarat macam kita sedang cakap pasal dua orang berbeza lah So, kalau you rasa dikhianati Okay, you have to check balik How you think about this kind of thing If you understood Yang benda ni memang agama ajar Tak perlu bagi tahu, You tak akan rasa dikhianati Because you understand this person Buat apa yang agama sarankan The fact that you tertahu mungkin daripada sumber yang lain adalah masalah pada sumber itu. Macam mana boleh terbocor? Adakah dibuat dengan sengaja ataupun mungkin tak sengaja? Kalau sengaja salah dia lah Kalau tak sengaja maybe it's an honest mistake. So di sini akan ada a lot of emotional problem, emotional trauma. Kerana kita tahu masa silam dia macam mana. Datang pula syaitan, dia akan bisik-bisik kata shh, shh, dia mungkin akan buat lah. So dia akan cause doubts. Okey, ragu-ragu, was-wasa. Inilah datangnya syaitan. So di sini kita kena lawan. Okey, jangan bagi syaitan menang. Lawan. Nak lawan macam mana? Tengoklah pasangan you tu. Dia bukan orang yang sama macam dulu. Dia tak buat dah benda tu. So tak adil untuk kita nak menyalahkan dia benda yang dia tak buat dah. Dia dah tinggalkan dah benda tu. Bapa kita nak hukum dia lagi. Allah pun tak hukumkan dia. Tapi ialah the knowledge that we know about the past tu dia akan menyakitkan kita. Sebab kita kena lawan dengan mengatakan I marry a different person. Aku kahwin dengan orang berbeza. Bukan orang yang sama. Okay? And maybe you kena surround yourself. I hope you surround yourself. Pasal benda ni dia ada kaitan community kita. Surround yourself with people yang bukan jadi pembantu syaitan. Bukannya surround yourself dengan Eh, kotor tak? Husband kau tu, ha, jangan serang yourself with those kind of people. Okay, people yang faham tentang konsep ini dan membantu you to build a healthy relationship with your partner. So, what I'm trying to say is that benda-benda macam ni, dia melibatkan all of us. Melibatkan community. Sebab itulah it's very important to build a healthy community around us. Bukannya kita membina community yang kaki gosip, okay, suka membawang, suka main batu api so bear that in mind Okay? everybody kena main peranan lah supaya individu yang macam ni walaupun dia pernah buat benda tu I know dia pernah buat benda tu tapi this person no longer buat dah benda tu dah bertaubat, dah berubah what more you nak daripada dia pasal Allah tak minta lebih dah Allah minta bertaubat, menyesal berubah dah orang tu dah buat dah you nak minta lebih lagi daripada Allah Takkanlah kot. So fikir-fikirlah eh. Nama saya Aiman Azlan, seorang ta'aruf coach dan juga kaunselor perkahwinan berdaftar. Saya ada tulis buku. Nama buku yang saya tulis adalah Soal Jodoh dan Taaruf. Bagaimana mencari dan menentukan pasangan yang sekufu. Buku ini saya tulis khas untuk anda yang sedang mencari pasangan yang single, yang mungkin dah putus harapan and mungkin yang keliru macam mana cara nak berkahwin. So dalam buku ini saya akan outline 5 fasa yang anda akan lalui untuk nak berkahwin. Each fasa itu diterangkan dengan detail dan ia adalah satu persatu. Jangan langkah mana-mana fasa atau step Okay?